Dia tengok tu, dia tengok tu. Bagi Datuk SC juga, right? Tapi Datuk punya reaction terkejut tu macam biasa je tengok tu. Dia tengok tu. Oh, salah terbalik. Terbalik. Betul reaction. Oh, my God. Wah, my God. Oh, cantiknya. Ibu saya suka. Tak, saya tak pernah tengok ibu saya pakai baju ni. Saya terkejut.